bagi sedikit sepatah takut ke? Kata. Sebab cakap sikit. Okey, ni yang paling berani. Ha, senyum. Tak apa lah, mak rendah je tu nampak bawah tu. Ha. Ah, rendah aje. Tu. Okay. Jangan Iman. Iman sini sikit, Iman. Tak apa. Tak apa. Iman jangan ada sangatlah. Suka dekat sini. Eh, sini. Kita kan buat lima orang kan? Hmm. Sebab tak ada orang naik, tak ada orang naik, tak ada orang naik kita. Sebab so, diorang grup besar-besar juga kan? Hmm. Diorang tujuh atau enam. Tadi macam, enggak apa. Itu pagoda. Pagoda tu? Oh tu, oh. Tinggi tu. Tak nampak. Pokok pisang. Zoom sikit. Ada kot jenis kita raya. Tengoklah lah. Apa-apa kita nak. Jalan raya.